Get the life. Thank you.
There you go. Tabalala. Kalau tolong ujian itu, bumbu lompat tu. Ini ujian. Itu boy lah masih. Si neng ujian. Ini dia orang ngepus lagi nih. Keluar dong. Kabur. Ой, нет, почему-то.
Em chỉ nhập phải. Come on, follow. Gaze his backs and see your fire. Titan. Smash them. Dibilang enggak ngapa dijauh jarak terbegok.